tarik hati dengan program ini. Walaupun Datuk Bad dengan cara tersendirinya bawa untuk minta peruntukan dan sebagainya, sebenarnya hati saya dah tergerak. Memang nak tambah peruntukan untuk program ini. Sebab bila saya sampai di sini, saya lihat kampung ruat ini berubah wajahnya bila ada kedai agro bazar ini. Alangkah baiknya kalau di seluruh negara ada rangkaian kedai agro bazar ini. Supaya dengan ini insyaAllah akan berlaku sebahagian daripada apa yang saya kata sebelum ini sebagai rural transformation, mentransformasikan kawasan luar bandar dalam abad ke-21 ini. Ini konsep kita. Sebab itulah program ini sangat baik dan Datuk Syukri pun ada di sini. Ketua pengarah dia toke program ini, dia pegang duit ICU. Jadi saya kenyek mata saya kat dia supaya lulus 3 juta lagi untuk program ini. InsyaAllah. Saya nak maklumkan bahawa ikut pada ICU kita bagi 8,000 buah pokok mau sangking. Jadi kalau kali 3 maknanya 2,700 buah keluarga akan dapat keuntungan daripada program ini. Mudah-mudahan inilah satu program yang boleh menambah pembaharuan kepada kawasan luar bandar, transformasi luar bandar, sebab pihak yang belah sana tu dia tak boleh buat transformasi. Ya, yang boleh buat transformasi cuma kami, kita Barisan Nasional. Terima kasih. Dan dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya melancarkan program Agro Bazar Kedai Rakyat di Kampung Ruat Yan Kedah ini dengan rasminya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.